Welcome to the King of Iron Fist Tournament 7. Lars Alexanderson. Deixa eu te testar pra ver se você luta de verdade. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Vem aqui. Yeah. KO. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. You win. Round 1. Fight. Round 2. Fight. KO. You win. Vamos lá. Round 1. Fight. Yeah.
KO. Round 2. Fight. Perfect. You win. これを止めることはできない。Commencing mission. Round 1. Fight. Perfect. Round 2. Fight. KO. You win. 俺を止めることはできない。Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. You win. 俺を止めることはできない。Round 1. Fight. Round 2. Fight. KO. Final round. Fight. KO. You win. 俺を止めることはできない。Round 1. Fight. Yeah.
KO. Round 2. Fight. KO. Final round. Fight. KO. You win. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. You win. 俺を止めることはできない。Round 1. Fight. Round 2. Fight. Yeah.
Final round. Fight. Round one. Fight. KO. Round two. Fight. KO. You win. 俺を止めることはできない。Commencing mission. Round one. Fight. Round two. Fight. KO. You win. 俺を止めることはできない。Round one. Fight. KO. Round two. Fight. KO. Final round. Fight. KO. You win. 俺を止めることはできない。
Round 1. Fight. Round 1. Fight. Final round. Fight.